Assalamualaikum and good morning YouTube. Alright. Okay. So hari ini saya bersama Harley Davidson Sportster 883 Iron. Hari ini saya nak ke Route 77 Harley Davidson of Kuala Lumpur. Saya nak tukar saya punya tuner. Itu yang pertama sekali lah. So nak completekan stage 1. And then saya nak servis. Hari ni saya nak servis pakai minyak Sintri. Minyak fully synthetic daripada Harley Davidson. Memang minyak yang terbaik untuk Harley Davidson lah. So dah lama dah tertunda benda ni. Saya pun dah lama tak bawa motor Sportster ni, yang kadang-kadang bawa din, pandai-pandaikan enjin apa semua kan. So hari ni kita nak tukar tuner. Tuner ni dia, saya nak pakai yang Vance and Heinz. Dia nama dia fuel pack. Dia auto tune, tak perlulah kita nak naik dyno apa semua, tak ada. Dia kita kena masukkan chassis number apa semua, and then kita pasang kat motor. Dan lepas asap saya, lepas 30 hari dah pasang kan, kita dah tak boleh nak tukar dah tu ke motor lain. Dia dah married, dia panggil, dia dah kahwin dengan motor ni. Dia dah tak boleh nak dipindahkan. Pasal autotune tu dah sinonim dengan motor ni. Dia ikut je rentak motor ni punya ni kan. So bila kita nak tukar masuk dekat motor lain, VIN number lain, dah tak boleh. Itu yang saya dengar lah. Kepastian saya tak pasti, saya tak pernah pakai. Tapi apa yang saya baca kat dia punya terms and condition kat kotak yang macam dia orang display kan, itu yang diorang beritahu. Dan review-review kat YouTube pun diorang beritahu benda yang sama. So hari ni sekejap je saya nak pergi. Saya nak tinggalkan motor. Pasal appointmentnya esok, saya esok busy. Ada birthday adik saya, saya nak pergi jamuan. So saya tinggalkan motor, and then saya tunjuk minyak apa saya nak tukar, and then saya tunjuk yang fuel pack tu. Lepas tu saya balik. Nanti mungkin hari Isnin, hari ni hari Jumaat, mungkin hari Isnin saya datang ambil motor. Servisnya hari Sabtu. Alright. So motor ni, motor ni dah tak lama dah dengan saya ni. Bila dah tak lama ni, rasa macam sayang je. Sedap pula bawa. Very smooth. Very smooth lah. Kecil kalau bawa Glide, dia besar kan. Tapi saya rasa kalau saya nak simpan satu motor Harley Davidson yang kecil ke, mungkin saya nak Rocking, saya nak Heritage, saya nak Fatboy, model-model macam tu lah. Dyna model, Softail ke, yang untuk pakai-pakai pergi minum-minum, ride dekat-dekat. Kita boleh custom-custom macam motor Glide, more kepada untuk touring lah, jalan jauh, bawa Mrs. Bob YP kan. Okey lah, dengan lagu santai-santai keluar kan. Tapi dia nak kata style macam nak custom tu, kalau buat macam King of Beggar tu style lah, tapi modal pun style kak. InsyaAllah one day kalau ada duit, bolehlah beli satu street glide lama kan, yang enjin twin cam. Kita buat lah. Ada rezeki masukkan enjin apa, crate enjin terus, biji enjin daripada US. Terus enjin 120. So okey lah, kita layan bunyi Harley dulu. Hari ni Dan Soya semua tak ada. Diorang ada shooting. Dan Soya budak jahat, budak jahat lah. J. Rosli, King Lekas, diorang ada shooting hari ni. So nanti saya tinggalkan motor ni, saya tunggu J. Rosli datang ambil saya. Kita try motor dia lagi, naik double pula. Oh yo, pickup ni memang saya suka, Toyota ni. Dia ingat dia Zoya tadi. Makin banyak pula Novo sekarang on the road lah, saya nampak. Law of attraction lah saya ingat.
Okay guys, so sekarang ni dah sampai, dah sampai di Route 77 Harley Davidson of Kuala Lumpur. Alhamdulillah, selamat sampai. Woo. Alhamdulillah, dah sampai. Jom, saya cari Encik Isyah. Apa khabar? Okay guys, so seperti biasa nanti orang daripada bahagian workshop, dia akan datang keluar, dia akan greet customer, dia akan tanya nak buat apa. Saya datang hari ini terlebih awal. Saya memang nak parking je dulu motor, belum nak servis lagi, servisnya esok. So motor ni memang bagi saya, ramai yang tanya saya apa yang mahal sangat bang, Aviator ni pun beribu harga dia. Orang yang jangan ingat Aviator tu harga macam RM200, beribu harga exhaust pun ni kira macam full system pun beribu harga dia. Assalamualaikum, selamat pagi. Sorry ya, saya datang awal sikit. Esok tak sempat, esok ada ada meeting pula kan. Jadi hari ni saya nak servis pakai yang minyak sintri. Minyak sintri, okey. Minyak sintri, minyak primary pun saya nak tukar. Primary pun bagi sintri jugalah. Memang seperti mana dalam quotation tu lah kan. Okey. Boleh. Tapi yang dalam dalam quotation semalam tu, yang minyak primary tu formula plus lagi. Okey. Better kalau orang nak pakai sintri, primary pun pakai sintri sekali. Boleh, no problem. Lepas tu nanti awak minta tolong pressure apa, check angin tayar. Lepas tu nanti saya nak minta report, boleh? Boleh. Report untuk brake, report untuk bateri. Nanti kita check semua sekali. Okey. Tension semua kita check sekali lah. Baik, terima kasih. Selain daripada tu nak pasang yang fuel pack. Fuel pack tuner tu. Fuel pack tuner. Lepas tu mungkin nak pasang apa, apa bukan tinder apa? Tinder lah. Tinder tu lain. Yang bateri tu. Apa nama? Tender. Tender, tender. Tender pula. Tender, abang ada? Dah ada ni? Dah ada tu? Dah ada. Terus pasang lah? Dah pasang dah. Tak, maksudnya dia punya charger tak jual kan? Charger ada jual. Hai, apa khabar? Bos, apa khabar bos? Kalau nak beli motor, boleh cari Cik Amir sekarang ni. Okay, sekarang saya pun dah membuat sale. Kalau nak cari motor ke apa, boleh jumpa saya. Nombor telefon berapa ni? Okay, 019-225-4723. Nak cari motor Harley Davidson, baru, second, recall, semua cari Amir lah. Boleh, call je lah. Boleh. Call je lah, asal barang jadi duit lah. Servis pun boleh cari saya juga, tapi nanti saya akan divert to Cik Syah lah. Sekarang Cik Syah yang urus sekarang. Info ke apa, nak tanya pasal info, boleh jumpa saya. Boleh message saya dulu ke apa, pasal servis, repair ke apa kan. Nanti saya divert ke Syah lah. Baik. Okey, so ini dah ada. Saya tinggal nak beli dia punya charger je lah. Charger je lah. Baik. Okey, nanti saya fikirkan dulu. Stok ada lah saya rasa. Stok ada. Stok ada. Baik, nanti kita bincang harga yang terbaik untuk yang terbaik. Tak ada, makasih ada. Itu kita nak dengar. Alright. Wow, banyak motor. Motor banyak baru sampai. Tapi semua model kecil-kecil, model touring tidak ada. Sabar dia di belakang. Oh, masih lagi Cik Fizi belum sampai lagi. So apa yang saya nak tukar tu, bateri charger. Ada ke enggak ada dong? Nanti ni harga bateri untuk harga bateri eh. Bawa tenang tu harga bateri. Assalamualaikum. Apa khabar Datuk? Sihat Datuk? Baik, alhamdulillah. Awak dah senang ke? Boleh. Saya nak. Okey, yang ni saya rasa saya kacau awak lah. Saya tak nak kacau Syah lah, saya kacau awak lah. So fuel pack ni kan, saya dah explain dalam video lah. Okay. Tapi takut tersalah explain. Betul. Apa yang saya tahu, fuel pack ni nanti dia akan pair dengan VIN number. Betul. So setelah lepas 30 hari pakai, dia dah tak boleh nak tukar ke motor lain. Dia dah married, dia kata. Dia dah married, betul. So maknanya dah tak boleh nak, contoh nak jual kat member. No. Tak boleh lah kan. No testing. So nanti dia akan masukkan dia punya mapping. Nanti dia akan auto tune daripada sana lah. Betul. Dan okay, abang boleh download abang punya apps. Kita kalau abang pakai Android, boleh download dekat App Store atau Play Store. So abang boleh monitor daripada phone. Okay. So benda tu anything abang boleh monitor di situ. Even kalau abang nak tuning pun boleh juga. Tapi okay, not advisable lah. Tapi contoh macam saya nak jual motor nanti, owner baru tu dia boleh download app juga kan? Boleh, boleh. Tak ada masalah. Okay. Just on Bluetooth je dan dia akan pair balik lah. Baik. Alright. Baik. Oh ya, lupa satu benda.
saya dah ada yang yang Tinder tu. Tinder. Tinder? Asyik cakap Tinder. Tender, tender. Battery tender. Dia okay. Punya kabel tu dah ada. Okay. Bermaknanya charger dia dah ada jugalah. Tapi saya nak beli yang spare untuk charger tu je. Boleh? Boleh. Maksudnya abang nak battery charger dia lah. Ada? Ada stock. Ada stock. Boleh. Okey guys, so inilah dia battery tender. Bukan Tinder. Tinder berada ni tu Tinder ke? Okey. So sekarang ni inilah dia benarnya. Dia kalau kita nak jalan jauh apa, kita nak pergi apa, nak pergi berjalan jauh overseas apa, motor tak nak bawa, so kita boleh plug in dekat motor kita, sama ada nak pakai via clip ni ataupun macam wire tadi dekat motor saya tu. So kita just plug in je, cocok, kita biar je. Bila bateri dah penuh, dia akan dekat off sendiri. Kita biar sama sebulan ke dua bulan ke pun tak apa, tak ada masalah. Tapi kita cuma hanya pilih sama ada pakai lithium ataupun pakai acid. Kalau lithium tadi tu yang bateri 1900 tu. Kalau yang lead acid ni bukan bateri harga 7800 je lah. Bateri yang biasa orang pakai. Jomlah kita pasang. Alright. Sekarang abang ambil apa dua? Okay, ada apa ni? Okay, so ni dia punya job card dia. Okay, abang pasang sini. Okay. Assalamualaikum Cik Vizi. Oh Cik Vizi, busy lah. Dia tak dapatkan saya quotation harga lagi lah. Dia dah lupa lah. Banyak kerja hok eh. Oh busy eh. Aduh. Oh ada barang baru sampai? Kita punya barang yang baru sampai. Dah sampai lah semua ni. Macam-macam ada. Ini sekejap bila ni. Ni lagi satu. Topi pun ada baru nak sampai lah. Tali pinggang pun dah sampai. Macam-macam ada. Wow. Topi-topi pun dah sampai lah baru-barunya. Kasut pun ada baru. Oh kasut baru-baru. Oh, kita tengok kasut. Oh dah tukar tempat pun eh. New year new look. New look ah. 2021. Oh iyalah kasut kat sini. Wow, menarik. Yo. Ini smart ni, simple. Okay guys, so tadi masa Farid tunjuk saya tu yang sampel ni yang baru sekali nak pasang dekat motor. Outfitter dia ada dua pilihan, chrome atau black. Terpulang saya memang sentiasa pilih black. Dan ini minyak dia, Sintri. Okay. Dia engine, cengkis dan transmission 2050, fully synthetic. Selain daripada mineral oil, full synthetic pun boleh Hali pakai. Screaming Eagle Performance. Alright. Okay, so apa kebaikan minyak ni beza dengan mineral biasa. So bila dia synthetic base, engine punya wear and tear pun tahan lebih lama lah. Yalah. Engine pun boleh working dalam high temperature, tak ada masalah. Bila dalam keadaan cuaca sejuk tu pun minyak tu pun dia tak berubah sifat dia lah. Baik. Dan minyak ni lebih bersih lah. Baik. Clean lah engine. Okay. Alright, nanti dah siap nanti awak halau-halau saya lah. Boleh bang. Baik, terima kasih.